Apa maksud mu'alaf? Orang yang baru masuk Islam. Mu'alaf mungkin maksudnya lebih tepat adalah mereka yang hatinya yang baru berjinak-jinak dengan Islam, kita panggil mu'alaf. Betul? Orang yang dah masuk Islam, kita panggil mu'alaf. Mereka berjinak-jinak dengan Islam. Sebenarnya kan, mu'alaf ni maksudnya lebih luas daripada itu. Dia termasuklah orang yang belum masuk Islam. Kalau dia datang belajar, cuba ambil tahu, cuba mengamalkan, mereka juga boleh dipanggil sebagai mu'alaf. Kalau kita jumpa mu'alaf, ada mu'alaf datang kepada kita, dia kata, saya ni usia 15 tahun. Boleh tak saya masuk Islam? Apa jawapan yang kita bagi? Boleh ke tak boleh? Pening kan? Jawapannya boleh dan tak boleh. Apa jawapan tu? Kita boleh Islamkan dia, dia dengan Allah, selesai. Dunia, daftar tak boleh. Daftar kena 18 tahun ke atas. Tapi kalau kita Islamkan dia, macam tu sajakah? Sebab dia masih lagi bawa umur, agak sensitif. So kita kena ajar dia, didik dia cara underground, bawah tanah. Tahu underground tak? Bawah tanah. Kita kena buat cara rahsia. So bila kita didik bimbing dia, kita tak boleh bagi orang nampak. Kita sentiasa bersama dengan dia. Macam haji, sahabat saya haji ni, okay, pakai kopiah, pakai jubah, janggut panjang, hari-hari bersama dengan seorang budak Cina, lelaki 15 tahun. Orang syak tak? Kawan-kawan nampak macam mana? So, bila kita Islamkan dia, kadang-kadang kita tak boleh terlalu kerap keluar dengan dia atau ajar dia agama secara terbuka, tak boleh bawa dia masjid. Kita hanya boleh bawa dia pergi, mungkin pergi rumah ke. Okey, dan kita ajar dia. Tapi sebaik-baiknya lah saya punya cadangan, cari kalau dia Cina, cari mu'alaf Cina macam saya. Kalau lelaki kan, cari saya, saya mengajar dia. Saya keluar dengan dia, ada orang syak tak? Cina dengan Cina. So lebih mudah kan kita nak didik bimbing dia. Sebab apa? Sangat bahaya. Kalau berita tu sampai kepada keluarga dia, apa akan berlaku? Masalah besar, betul? Mak bapak akan halang dia sebab mak bapak dia berhak lagi. Sebab dia sebelum bawa, dia masih bawa 18 tahun. So, mak bapak mungkin akan halang dia daripada masuk Islam, akan halang dia daripada berkawan dengan orang Islam, akan buat macam-macam. Maka kita telah menyusahkan hidup dia. So, kita kena buat cara underground. Itu satu cara, ringkas. Yang kedua, kalau orang masih belajar di IPTA, IPTS, University, dia nak masuk Islam, apa seharusnya kita buat? IPTA, IPTS. Bagi saya, kita boleh ajar dia, kita boleh didik dia, okay? Tapi kita kena buat underground juga. Sebab sangat bahaya kalau orang nampak. Kalau bukan Islam nampak, akan beritahu mak bapak dia. Kalau lecturer nampak, akan beritahu mak bapak dia. Yang mak bapak memang boleh halang, tetapi mak bapak boleh bagi dia masalah yang lain. Kalau mak bapak tahu, mak bapak akan buat apa? Perkara pertama, mak bapak akan nangis, akan hari-hari telefon dia. Senang tak dia nak belajar? Yang paling teruk sekali, mak bapak ugut. Kalau kamu masuk Islam, saya tak bayar you punya university fees. Siapa nak bayar? Saya tak bagi you wang untuk belanja. Siapa nak bagi kita wang untuk belanja? Bukankah kita menyusahkan budak tu? Kalau dia tak dapat teruskan pelajaran, apa yang dia nak buat sekarang? Sebab tu bagi saya, kita kena ingat satu kata-kata Melayu yang sangat bagus, iaitu jangan cari sakit, melainkan sakit cari kamu. Don't trouble trouble unless trouble trouble you. Maksud saya, ada perkara yang kita kena belajar betul-betul merahsiakan. Dan masalah masyarakat kita ni, kita ada suatu penyakit tau. Sejenis penyakit namanya rahsia. Penyakit rahsia nama dia. Pernah dengar tak? Penyakit rahsia. Kadang-kadang kita Islamkan orang ni, kita yang menjaga, kita pergi cakap dengan member lain. Ini rahsia tau. Jangan cakap orang lain lah. Ini rahsia. You bagi tahu dia. Lepas tu dia pun bagi tahu kawan lain. Ini rahsia tau. Jangan cakap orang lain lah. Biasa berlaku tak? Ini bahaya. Ini amat bahaya. Saya bagi contoh lah.
Kadang-kadang sebabkan kita kekurangan pengalaman, kita tidak rujuk kepada orang yang pakar dalam bidang ini, kita akan buat silap demi silap. Dan perkara ini sentiasa mengulangi. 3 tahun yang lalu, saya tak nak sebut negeri mana, ada seorang lelaki yang berusia 17 tahun, form 5, Cina. Dia mau masuk Islam. So dia kat sekolah tu ada ustazah. Dia pergi jumpa ustazah, cakap dengan ustazah, dia mau masuk Islam. So ustazah cakap dengan dia, kalau mau masuk, you kena pergi tanya mak bapak dulu. Kalau mak bapak bagi, baru kita boleh Islamkan. Kalau tanya mak bapak, you rasa-rasa jawapan dia apa? Adakah ini cara hikmah? Budak tu terus dihalang pergi ke sekolah. Budak tu terus dikurung di kat rumah. Dan didera, dimarah, dipukul. Sampai hari ini kita tak dapat hubungi dia lagi dah. Tak jumpa dia, dah tak tahu mana dah. So kadang-kadang disebabkan bukan bidang kita. Kadang-kadang kita kena tanya orang yang pakar. Rujuk kepada pakar supaya tidak berlaku masalah sedemikian. Hilang satu mu'alaf. Hilang satu saudara baru. Saudara kita. Dan sebagainya. Perkataan yang kita nak gunakan. So rugi kan? Disebabkan kekurangan ilmu dalam bidang ni. So bilakah masa yang sesuai untuk mereka bagi tahu mak bapak? Time bila? Bagi saya sebaik-baiknya selepas pengajiannya, selepas dah habis belajar, mungkin dah graduate, dia sudah bekerja, dia sudah ada gaji, ada tempat tinggal, ada kenderaan, pada masa itu boleh bagi beritahu, boleh beritahu mak bapak. Sebab apa? Kalau mak bapak nak halau ke, mak bapak nak ugut ke, tak perlulah, sebab kita ada tempat tinggal, kita ada gaji, kita ada kenderaan, malahan kita yang bagi wang kepada mak bapak. Masa tu sesuai tak? Masa tu boleh beritahu mak bapak. Itu satu cara. Tapi semasa belajar, semasa bawa umur, memang tak sesuai sama sekali nak beritahu mak bapak. So kita kena rahsiakan. Tambahan lagi, mula-mula masuk Islam, kefahaman Islam dia tak banyak. Kalau mak bapak tahu, banyak tanya, dia tak tahu macam mana nak jawab. Itulah akan jadi masalah. Kes sekarang ni, bawa umur tak sesuai bagi tahu. Belajar di IPTA, IPTS juga tak sesuai bagi tahu. Rahsiakan semua dulu. Selepas kerja boleh bagi tahu, tetapi bukan masa yang terbaik. Masa yang terbaik bila? Masa yang terbaik bila kita nak kahwin baru bagi tahu. Itu masa yang paling sesuai bagi saya. Saya bagi contoh. Tengok kalau saya bagi tahu mak bapak saya nak masuk Islam sebelum usia bawa umur 15 tahun, mak bapak akan halang saya gila-gila. Kalau saya belajar di IPTA, IPTS, mak bapak akan ugut saya, tak bayar fees, tak kasih pocket money, putus hubungan, tak bagi harta, macam-macam. Mak bapak bunuh diri, macam-macam ugutan. Akan ganggu dia punya pelajaran. Kenapa kita tak rahsiakan sampai dia habis pengajian? Bila dah kerja, masa itulah paling sesuai. Bukan paling sesuai, boleh beritahu. Masa yang paling sesuai bila nak kahwin. Macam saya lah. Saya rahsiakan pengislaman saya. Time saya nak kahwin, baru saya cakap. Saya balik rumah, cakap dengan adik-beradik saya. Alhamdulillah, tak bukan cakap Alhamdulillah lah, macam bahasa Cina lah. Saya dah jumpa seorang perempuan Melayu. Saya dah jumpa seorang perempuan, saya mau kahwin dengan dia. Oh, adik-beradik saya gembira lah. Sebab saya mau kahwin mah. So, dia kata, ada gambar tak? Saya tunjuklah gambar. Terkejut beruk. Sebab perempuan Melayu pakai tudung. Pening tak? Lu gila kah? Saya tak ada gila. Saya tanya gila. You tahu tak, you kahwin perempuan Melayu, you kena masuk Islam tau. So macam mana nak jawab? Saya pun jawab lah, saya kata, apa boleh buat bila cinta itu sudah melekat? Tai kucing rasa coklat. Apa yang berlaku di sini? Mereka hanya marah apa tau? Hayah, you pergi cinta kat perempuan Melayu, itu tak ada, terpaksa masuk Islam. Dia ingat saya masuk Islam kerana nak kahwin. Sebenarnya saya sudah masuk Islam banyak tahun sebelum saya kenal perempuan Melayu tu pun. So cara macam ni lah mereka tak begitu marah, tak begitu anti kita. So bila kita nampak mu'alaf sedemikian, kita kena galakkan mereka, rahsiakan. Ingat, kalau kita yang jaga dia, kalau kita tak tahu nak mengajar dia, satu cara, kita pergi belajar dengan orang lain yang tahu mengajar, dan kita ajar dia supaya kita sendiri tahu mengajar.
Jangan main pas tau. Akhirnya semua orang tahu. Tahu tak mu'alaf satu masalah yang mereka hadapi apa? Kalau orang tak tahu dia Islam, semua kamera pandang dia tau. Betulkah? Dia tak rasa selesa punya. Kadang-kadang saya solat ya, saya tengok budak-budak kat belakang, saya tengok mulut saya. Tu kena Cina tengok baca apa. Betul tak? Ha, macam-macam cabaran. Okay, next.